saya dah makan ubat bonda tak lama, baru dalam 2 bulan. Saya makan Kumaduha, Royal Bee, Mustanir. Sebab saya selalu ikut IG rumah hutan dia, bonda ni punya live. So saya nak mengikuti jejak langkah bonda sebab dia strong. Kenapa saya nak berkongsi dengan anda semua pasal produk bonda? Anak saya ni ada sakit misteri. Habis dah duit banyak saya berubat. Maaf cakaplah anak saya busung. Sebenarnya Mustanir ni bukan saya bagi pada anak saya, tapi saya makan. Saya kena penyakit kecil manis masa saya syuting sebab saya terlalu banyak minum 3-in-1. Jadi saya makan ubat doktor. Satu hari saya main badminton, kaki saya ni dia punya lutut dah pusing ke belakang. So saya agak tempang. Macam coba saya dah makan. Untuk kalsium saya dah makan. Tadi tu saya sebenarnya tak boleh mencangkung. Saya dah boleh melipatkan lutut saya. Saya solat duduk di atas kerusi. Dahi saya tak boleh cecah sejadah ya. So saya